Okay, semua boleh nampak yang ni kan? Boleh, sir. So sekarang ni kita ada um, jadual penentu ujian untuk semester yang kedua for the second semester. As you can see, there are 3 chapters for physical chemistry yang di atas ni, 1, 2, 3. Reaction kinetics, the one that we are doing right now. And then thermo, ini kita akan buat pada minggu depan lagi lah, kita akan start bincang pasal thermochemistry. And then the last chapter for physical chemistry is going to be electrochemistry. Lepas tu kita akan start bincang intro hydrocarbon, benzene, haloalkanes, hydroxy compounds, carbonyl compounds, carboxylic acids, amines, amino acids, and polymers. So these are the chapters for organic chemistry. Nampak macam banyak, okay, macam banyak chapter, tapi sebenarnya organic chemistry ni dia boleh dikira sebagai satu chapter yang besar. Kita boleh kira organic chemistry ni sebagai satu chapter lah, dan dia cuma pecahkan dia jadi banyak-banyak chapter yang macam ni lah. I remember the other day when we had the Google Meet session, I think it was last week, I've told you that all the organic chemistry chapters will be related to one another. Kalau part intro ni kamu sudah ada masalah, kamu tidak faham apa yang berlaku pada intro ni, kamu akan ada masalah untuk semua chapter ni. Sebab intro ni lah di mana kamu akan belajar all the basics, macam mana mau bagi nama, macam mana mau classify, and so on. Nanti kita akan tengok all the basics tu. Okay, so hari ni kita akan fokus on basic dia lah, all the basics, all the fundamental things for organic chemistry. And then kita ada hydrocarbon, benzene, semua ni, like I said, ini semua adalah organic chemistry lah. Okay, so I hope ini semua boleh ready lah secara mental. Semua student kena ready. Walaupun kamu nampak ini ada banyak chapter, fikir saja dia adalah satu chapter organik yang besar. Dan dia ada banyak pembahagian-pembahagian chapter, dan semua chapter ini ada kaitan. So kita kena start dari introduction lagi. Kita kena start bersusah-susah untuk hafal. Ada banyak pun yang perlu hafal. For organic chemistry, we gonna focus on kita akan fokus more on memorization. Okay, tidak ada pengiraan. So it's all about memorization lah. Tadi saya bagi tahu semua chapter di organic chemistry, kita boleh fikir kita boleh anggap dia sebagai satu chapter yang besar. So bila kita anggap dia sebagai satu chapter yang besar, dia cuma ada 4 segmen yang perlu kita tahu. Okay, kita cuma ada 4 segmen yang kita perlu tahu lah. So organic chemistry ni yang paling utama dulu before kita beralih pada physical properties, kita beralih pada chemical properties, kita beralih kepada the mechanism. So mechanism yang di sini, first of all kita perlu tahu dulu basic. Kita perlu belajar semua basic dia. Kita perlu tahu macam mana melukis, macam mana mau bagi nama, macam mana mau classify, apa dia punya functional group. Semua benda tu kita perlu hafal. Banyak benda yang kena hafal dan kena tahu. Kalau benda tu kamu semua sudah okay, sudah menguasai basic, then kamu boleh buat mechanism, kamu sudah boleh buat physical properties, dan kamu boleh buat juga chemical properties. Kenapa basic ini penting? Sebab kalau contohlah kamu tidak pandai lukis dia punya structure, kamu salah lukis structure dia tu, automatically jawapan kamu akan salah dari awal sampai habis. Okay, sebab itu basic ini sangat penting. Itu kita kena try buat dulu dan kuasai dululah sebelum kita masuk PDP untuk organic chemistry yang betul-betul. Okay, so organic chemistry ni ada 4 segmen yang utama. Ada basic, lepas tu nanti kita akan belajar 10 mechanism,
Mekanisme cuma ada 10 yang kamu perlu tahu, tapi sebenarnya dalam dunia ni semua chemical reactions they have mechanism. Okay, semua reaction ada mechanism. Tidak ada satu pun reaction yang tidak ada mechanism. Okay, akan ada mechanism. Cuma untuk syllabus metrik kita cuma perlu belajar 10 mekanisme yang agak mudah. Tidak susah, ada mekanisme dia agak mudah. So 10 mekanisme ni nanti saya akan start ajar sikit-sikit dululah. Kita akan cuba menghafal dulu. Kamu akan buat banyak aktiviti ulang tulis. Ulang tulis tu macam kamu menyalin balik mekanisme tu lah untuk kamu hafal. Dan ada teknik dia. Nanti kita akan belajar macam mana. Okay. And then baru kita akan tengok pada physical properties. Kalau kita tengok pada physical properties, the white one over here, ada 4 lagi pembahagian. Kamu perlu tahu macam mana mau explain boiling points. Okay. Yang ini ada kaitan intermolecular forces. Kita ada belajar SEM1, boiling points. So, kita ulang balik basic yang kita belajar di semester 1. Macam mana untuk explain boiling points. Ingat, kita ada London dispersion forces, kita ada dipole-dipole force, dan kita ada hydrogen bonding. Itu kita ulang balik dalam semester 2. And then solubility. Ini agak baru sikit. Solubility, kita perlu tahu juga macam mana mau explain solubility of organic chemistry dalam 2 jenis solvent, dalam water and organic solvent. Okay? And then perlu tahu apa itu acidity, macam mana mau explain acidity, dan perlu tahu macam mana mau explain basicity. So ini adalah 4 physical properties yang penting lah yang kita perlu tahu. Nanti kita akan bincang benda ni juga. Okay, ini kita akan bincang yang nantilah bila kita sudah start masuk portion yang kedua, semester kedua. Kita bincang pasal organic chemistry, asynchronous package dan juga face to face. Kita akan start bincang yang ini. Yang paling mencabar actually yang ini, chemical properties. Chemical properties is gonna be the most frightening for all students. Kenapa? Sebab benda ini perlu sangat-sangat banyak benda yang perlu dihafal. Okay, dan kamu perlu ikut nota yang saya bagi dan tidak boleh ikut nota buku ataupun daripada website. Sebab organic chemistry ni, sebab dia tidak ada pengiraan, dia terlalu banyak mazhab. Okay, dia terlalu banyak cara, terlalu banyak mazhab. So, since kamu adalah pelajar metrik, kamu kena ikut mazhab yang metrik buatlah. Apa yang saya tulis dan apa yang saya bagi tahu macam mana mau tulis benda itulah kamu kena hafal. Walaupun kamu buka buku rujukan tu tulis cara lain, tidak boleh ikut buku rujukan tu. Dia tidak akan bagi markah. Sebab mazhab-mazhab ini, dia bergantung pada profesor yang buat soalan metrik kamu tu. So far, belum ada perubahan lagi lah. So apa yang kita akan belajar nanti untuk chemical properties, physical properties, semua format itu adalah format yang terkini. Okay, so chemical properties, I warn you right now, ini adalah part yang paling student tidak suka lah sebab sangat banyak benda yang mau hafal. Kamu kena hafal chemical reactions, kamu kena hafal chemical tests, ada banyak chemical tests yang kamu kena hafal dan kamu kena tahu macam mana buat chemical synthesis. Okay, so chemical synthesis ni yang dia punya level paling tinggi lah kesusahan dia tu. Kenapa dia susah nanti kita akan tahu bila kita start bincang pasal chemical properties. So pada malam petang hari ni lah kan, kira masih lagi pukul 8 petangan. So kita akan tengok basic dulu. Okay, dalam skrin kamu belum keluar lagi. Okay, kita tengok yang dia punya part basic tu. Saya sedang buka part yang basic. Okay. Organic chemistry untuk basic ada banyak pecahan dia kan. So kita tengok yang ada nomenclature ni, nomenclature yang atas ni, kamu perlu tahu macam mana mau bagi nama. Okay, kena perlu tahu macam mana mau namakan structure dan kamu perlu tahu macam mana mau lukis, drawing. Okay, drawing the structure.
Sebenarnya drawing ini lebih senang daripada bagi nama. Sebab kalau kita mau bagi nama, ada peraturan dia yang kamu perlu ikut. Apa peraturan dia tu nanti kita akan belajar. Drawing ini lagi penting dan dia lagi senang. Kenapa lagi senang? Sebab dia akan bagi kamu nama dan kamu ikut saja apa nama yang dia tulis tu dan kamu draw. So bila kamu draw, from your drawing tu kamu akan start buat lah. Mungkin kamu akan buat um, apa? Mungkin kamu akan buat apa? Untuk physical properties maybe, ataupun kamu akan buat untuk chemical properties maybe. So daripada drawing itulah kita akan start. Mesti betul drawing dia tu. Now, classification pun penting. Okay, ini yang kita akan tengok hari ini nanti. Okay, kita tengok dulu start yang classification of carbon. Kita akan cuba tengok hari ini. Lepas tu kamu perlu tahu apa itu nucleophile, apa itu electrophile, apa itu free radical. Itu pun penting, terutamanya untuk task. Okay? Nanti task semua akan berkisarkan basic lah task kamu nanti tu. And then kamu kena hafal functional group. Okay, kamu kena tahu apa nama-nama functional group, apa dia punya cara lukis functional group and so on. Ini kita akan tengok nanti. Yang susah sikit mungkin isomerism yang bawah ni, ISOMERISM, isomerism. Ini mungkin ada a little bit more difficult to be understood, but kita akan pelan-pelan cuba buat benda ini nantilah. And then kamu perlu tahu 3 cara untuk melukis. Okay, 3 formats of drawing. Ada cara lukis expanded, okay, ada cara lukis condensed, ada cara lukis skeletal. Okay, kita ada 3 cara lukis lah. Usually dalam metrik suka hati kamu, sama ada kamu lukis cara expanded kah, cara condensed kah, cara skeletal kah, it's up to you. Kamu mau gabung condensed dengan skeletal kah, expanded dengan condensed kah, it's up to you. What does it mean by that? Nanti kita akan tengok lah. Now, yang last ni adalah type of reaction, pun kamu perlu tahu juga. Kita ada dalam 4 types of reaction. Ada elimination, ada substitution, ada rearrangement, ada addition reaction. Yang ini pun kita akan cuba tengok nantilah bila kita buat sesi Webex lagi. So inilah basic, okay? Inilah benda-benda basic yang kamu perlu tahu. It looks quite a lot, okay? Dan kamu kena hafal pun agak banyak juga. So that's why kita kena mula awal. Kita tidak mau mula di hujung nanti kamu rasa stres. Bila kamu stres, kamu tidak boleh belajar. Kita akan pelan-pelan buat benda ni. Lama-lama kamu akan nampak benda ni mudah. Okay? Semakin kamu hafal, semakin mudahlah. Cepat. Cuma itu. Okay. Let's go back to here again. Okay, so I would like to remind you again, semua basic ni nanti akan dijadikan sebagai task. Okay, task kamu tu kamu kena ingat dia masuk dalam markah kamu punya PB lah. Okay, so nanti kita akan buat sama-sama. I really hope that PB kamu this time semua akan dapat markah penuh. Okay, akan dapat markah penuh dan okay lah. Kalau dapat markah penuh tu senang lah untuk kamu dapat markah penuh untuk PB nanti. Now, kita cuba tengok classification dulu. Ada satu classification yang sangat penting. Ini adalah classification yang
betul-betul penting. Siapa? Okay, semua boleh nampak classification of carbons? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay. I'm gonna pick red. No. I think I'm gonna use yellow. Now, classification of carbon. Ini adalah classification yang sangat-sangat penting. Kalau kamu tidak pandai classify carbon, ada banyak benda yang akan jadi salah. So, sekarang kalau kamu boleh dengar dan kamu boleh tengok macam mana mau classify carbon, sangat baguslah sebab benda ni sangat mudah sebenarnya. Okay, it's very, very easy. Macam ni kita mau classify carbon. First of all, kita kena kira dulu berapa carbon dalam structure ni. Structure macam beginilah kamu akan jumpa nanti masa organic. Okay, so structure macam begini kamu akan jumpa dalam organic. I think masa SPM dulu pun kamu sudah jumpa kan structure organic chemistry macam ni. So it's not really alien to all of you. So first of all, before you want to classify your carbons, kamu kena kira dulu lah berapa carbon. Kita ada 8 carbon kan. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan setiap carbon ni akan ada kelas dia yang tersendiri. Okay? So kelas dia tu merujuk pada primary carbon, secondary carbon, tertiary carbon ataupun quaternary carbon. Okay? So kita akan mula yang paling hujung ni lah. So saya akan circle yang ni dulu. So kalau what about this carbon? So what I'm gonna point lah. So this carbon over here. What about that carbon yang dalam kuning tu? Apa dia punya kelas? Okay, apa class of carbon yang kuning ni? Kalau kamu tengok carbon yang saya bulatkan dengan kuning, dia ada 3H, hydrogen, attached on it. Dan dia ada satu carbon. Kalau kamu tengok di sebelah kiri dia tu, ada satu carbon yang directly attached to the carbon over here, the one that I have circled in yellow. Okay, so bila kamu tengok keadaan macam gini, carbon ini, dia ada satu carbon yang directly attached to it. Ini, this carbon is primary carbon. Okay, so itu adalah primary carbon lah. So, satu ni adalah primary. Okay, itu cara tulis itu. And then kalau kamu tengok yang carbon-carbon yang lain ni pula, ini pun sama kan? Yang ini semua pun sama keadaannya. Kalau kamu tengok carbon yang saya bulatkan atas bawah ni yang kuning juga ni, dia ada 3H dan dia ada satu carbon. Okay, tengok carbon ni, dia ada cuma satu carbon yang directly attached to it. So ini pun kita panggil sebagai primary jugalah. Sama ni juga, dia pun adalah primary carbon. Okay, sebab carbon yang ini, dia ada 3H dan dia ada satu sahaja carbon yang directly attached to it. Okay, so that's how you classify carbon. Okay, so agak mudah lah actually. So now I'm going to use red. Okay, what about, kejap, kita label yang lain lah. So ini pun sama juga. Okay, dan ini pun ada lagi satu di sini. So dalam struktur ni ada berapa primary carbon? Ada 1, 2, 3, 4, 5 lah. So primary carbon in the structure ada sebanyak
5. Okay? Ini cara-cara jawapan task lah. Macam mana kamu akan buat nanti. Saya rasa benda ni akan keluar nanti, masa task. Yang classify carbon ni. Okay, sekarang ada berapa carbon ni kita perlu classify? Kita ada 1, 2, 3. Okay, ada 1, 2, 3 lagi carbon ni kita boleh classify. So I'm gonna circle this. Yang tengah ni dulu. Yang warna merah. Tunggu. Dia sudah muncul ke warna merah? Okay. So, kalau tengok, kamu nampak carbon yang saya bulatkan warna merah? Nampak. Okay. So, carbon yang saya bulatkan warna merah ni, kalau kamu tengok sekarang, dia ada 2 H kan? Dia ada 2 H. Okay. Dia ada 2 H. Lepas tu, dia ada berapa carbon yang directly attached. Sekarang carbon ni, carbon yang saya bulatkan merah ni, dia attach dengan carbon ni juga yang sebelah ni, sebelah kanan dia ni. Kalau kamu tengok sebelah kanan dia ni, dia ada carbon satu sini directly attached to yang carbon yang saya bulat merah ni, dan yang ini juga carbon. Okay, carbon yang ada CH ni. Okay, so C ni actually attached dengan carbon tu. Okay, dia cuma kasih sembunyilah bond antara carbon dengan yang H yang satu ni. Okay, so carbon yang saya bulatkan merah ni, dia directly attached to how many carbon? Dia ada directly attached to 1, 2 carbon. So ini adalah secondary lah, secondary carbon. So kalau yang ini secondary, dia tulis macam gini. Okay, itu adalah secondary carbon. Okay, what about yang sebelah ni? Saya akan bulat warna putih. Okay, carbon yang saya bulat warna putih. Belum muncul tempat kamu lagi. Okay, sekarang semua boleh tengok carbon yang saya bulat warna putih kan? Yes, sir. Okay, good. So as you can see right now, this carbon has 1 H, dia ada 1 H, dan dia directly attached dengan 3 carbon. Okay, ada yang 2 carbon yang kuning ni, yang saya bulat kuning ni, dengan dia juga directly attached pada carbon yang warna merah ni. Okay, so carbon yang saya bulat warna putih ni sekarang, ini kita panggil sebagai tertiary carbon. Okay, sebab carbon ini attached pada satu carbon, 2, 3. Okay, so 3. So ini kita panggil sebagai tertiary lah. Tertiary carbon. Okay. Dan yang terakhir, the last one, yang saya akan bulat hijau. Okey. Yang saya bulat hijau ni tengok, carbon yang saya bulat hijau ni, kalau kamu tengok sekarang, dia directly attached pada 1, 2, 3, 4 carbon. Okey, carbon ini ada 1, 2, 3, 4 carbon attached pada ini. So ini kita panggil sebagai quaternary carbon. Okey. 4 quaternary. Okay, quaternary, yes. Okay, so itu dia punya ejaan itulah.
Okay, so secondary carbon ada berapa dalam struktur ni? Secondary carbon ada 1, and then tertiary carbon pun ada 1 juga, and then quaternary carbon pun ada 1. So kalau kita kira cukup ke 8. 5, 6, 7, 8. Kita mau cek. Betul lah 8 carbon kan. So macam ni lah cara kamu akan jawab dalam task nanti. Okay, bila keluar soalan macam ni. Okay. Okay, kita tengok satu lagi contoh. Sekarang kita ada cyclic structure. Okay, belum muncul lagi. Ini kita ada cyclic structure. Structure yang dalam bentuk ring lah. Okay, kita ada cyclic structure. Ada berapa carbon? Kalau kamu kira ada 1, 2, 3, 4, 5 carbon. We have 5 carbon ring. Okay, so ini adalah cyclic structure. So, kita ada satu sini. Ini obviously adalah primary carbon yang warna kuning. Tengok yang warna kuning tu. I think ada yang sudah boleh teka kan. Tengok structure tu pun kamu boleh tahu sudah sama ada primary kah, secondary kah, tertiary. Okay, sebelum dia muncul tu cuba tekan dulu lah. Cuba try tekan dulu. Okay, tunggu sekejap. Okay. Boleh nampak yang warna kuning tu kan? Nampak sudah, sir. Okay, nampak sudah. Okay, so itu adalah primary carbon. Okay, obviously itu adalah primary carbon. And then yang warna merah, yang carbon yang ni, kalau saya bulat merah tu, okay, kalau tengok yang merah tu, itu adalah secondary carbon lah yang saya bulat sekarang on your screen. Kenapa dia adalah secondary carbon? Sebab dia ada 2 carbon yang directly attached to it. Okay, so kita ada 3 secondary carbon dalam structure ni. Kalau kamu tengok ini carbon. Okay, yang warna merah semua ni, dia ada 2 sahaja carbon yang directly attached to it. Yang satu ni, the last one over here, yang warna putih, itu adalah tertiary carbon.
Okay, kita tunggu keluar yang warna putih tu. Okay, semua boleh nampakkan yang kuning, merah dan putih? Boleh, sir. Okay, so macam ni cara untuk kita akan classify all the carbons. Okay, ini adalah basic yang sangat-sangat penting. Okay, yang terakhir sebelum kita stop the session, ada satu contoh. Okay, semua boleh nampak contoh ni sekarang kan? Boleh, sir. Okay, good. So, bila kamu tengok contoh ni sekarang, dia ada double bond. Okay, dia ada double bond di sini. Kalau dia ada double bond, carbon yang ada double bond ini kita tidak boleh classify. Dia tidak ada kelas. Yang kita boleh kelaskan cuma carbon yang semua single bond. Okay, contoh dia, ini tadi primary carbon, kita tahu sudah ni primary. And then, ini pun kita tahu adalah tertiary carbon yang warna putih. And then, yang ini pun kita tahu juga, yang warna merah ni adalah secondary carbon. Tapi, carbon yang satu dua yang hujung lagi ni, kita tidak boleh classify. Okay? Ini tidak boleh kena classify, tidak ada kelas sebab dia ada double bond. Okay? Asal dia ada double bond, kalau dia triple bond, kita sudah tidak boleh classify lah. Okay? So, saya akan highlight benda tu supaya kita akan ingat nantilah. So, untuk area ni, okay, this carbon cannot be classified. Kenapa? They are not sp3 hybridized. Kenapa bukan sp3 hybridized? Gara-gara ada double bond di sana. Okay, maksudnya they have multiple bond. Okay, itu maksudnya sekarang. So, ini yang penting lah. Kamu perlu tahu ini adalah basic dia. So, secara kesimpulan dia, primary carbon ada dua. And then, secondary carbon ada satu. Tertiary carbon ada satu juga. Okay, quaternary tidak adalah. Okay, quaternary carbon tidak ada. Alright. Okay, ada apa-apa soalan mengenai classification ataupun organic chemistry before we gonna end? No, sir. Tidak ada. Susah ke senang? Senang, sir. Agak senang sekarang kan?
Okay, besok kita akan ada satu lagi WebEx macam ni. Okay, a very short one like this. Kita akan buat classification juga, tapi kita akan cuba tengok classification of hydrogen. Okay, hydrogen ini pun kita boleh classify. Hydrogen ni kita boleh classify. Okay, macam ni kita mau classify hydrogen dia tu. Dan apa tujuan kita mau classify carbon ni? Ada tujuan yang sangat penting. So itu kita akan buat pada hari esok lah. So untuk malam ini cukup kita bincang pasal perkenalkan kamu pada 4 basic ni, 4 segment of organic chemistry. Saya sudah bagi tahu ni. Saya akan keep on reminding you about this. And all the basics that you need to know for organic chemistry. And most importantly, for your task, it will be revolving around the basic. Kita sudah start tengok classification of carbon, macam mana mau classify. Sepatutnya by now, kamu sudah boleh buatlah. Benda ini sangat senang. Okay, kalau tidak ada apa-apa, I'm going to stop sharing now.